Kerja-kerja membersihkan 200 masjid di Kelantan yang terjejas akibat banjir dijalankan dalam misi bantuan kerja amal baru-baru ini. Antara yang turut berganding bahu membersihkan masjid ialah Yayasan Warisan Ummah Ikhlas yang bekerjasama dengan Astro Oasis, Kumpulan Media Karangkraf dan THR Kekar. Menurut Wakil Yayasan Warisan Ummah Nakiah Muhammad Nur, 200 sukarelawan menyertai program yang dikenali sebagai #KitakanIslam itu. Kita nak pergi masjid-masjid yang terjejas dahulu dan kemudian kita nak buat rumah, aktifkan rumah ngaji. Rumah ngaji ni is a space where everybody can just datang dan rasa selesa untuk mengaji. So tapi in order untuk aktifkan rumah ngaji, sebelum tu kita perlu cuci dan pulihkan. Masjid pertama yang dibersihkan ialah Masjid Kampung Laut, Tumpat, diikuti masjid ini, Masjid Kuala Nal, Kuala Krai. Gandingan kerjasama ini menyasarkan mencuci 12 masjid di seluruh Kelantan. Sementara itu, Wakil Astro Oasis Azli Murad Ramli pula menjelaskan, melalui program #KitakanIslam, Astro Oasis akan mendokumentarikan program tersebut melalui segmen Salam Muslim. Melalui Astro Oasis, saluran rasmi untuk projek cuci, pulih dan ikhra. So kita daripada Astro Oasis datang untuk merakamkan satu program khas untuk Salam Muslim. Yep. Yeah. Bermula hari ini lah. Ya, kita bermula di semalam lagi pelancaran di Astro. Kemudian gerakan semalam dan hari ini hari pertama kita di sini. Sumbangan rakyat juga dialu-alukan dalam usaha memulihkan masjid yang terjejas, termasuk melengkapkan masjid dengan Al-Quran, kitab dan peralatan elektrik.